Assalamualaikum. Hari ini cikgu nak tunjuk satu lagi teknik bahagi, iaitu membahagi nombor menggunakan kaedah potong. Contoh pertama, 428 bahagi 2. Okey, first step korang tulis je dalam pecahan 428 per 2. Kemudian kita tengok 4 bahagi 2. Okey, 4 ada dalam sifir 2 iaitu 2. So, korang potong je 4 tu, tulis 2 dekat atas dia. Seterusnya, 2 bahagi 2. Dalam sifir 2 ada 2 iaitu 1. So, 2 tu korang potong dan tulis 1 dekat atas. Okey, last sekali 8 bahagi 2. Tengok dalam sifir 2 ada 8 iaitu 4. Macam biasa, korang potong 8 dan tulis 4 dekat atas dia. Okey, penyebut 2 tu jangan dibiarkan macam tu. 2 bahagi 2 bersamaan dengan 1. So, mana satu jawapan kita? Yang dalam petak merah tu adalah jawapannya, iaitu 214. Contoh kedua, 630 bahagi 5. Macam biasa, korang tulis dalam bentuk pecahan. Kita mulakan dengan 6 bahagi 5. Dalam sifir 5 tak ada 6, yang ada ialah 5 sahaja, iaitu 1. So, korang potong 6 tu dan tulis 1 kat atas. Ingat, 6 dengan 5 tu tak sama nombor, jadi kamu kena tolakkan 6 tolak 5, baki 1. Baki tu letak sebelah 3, jadi 13. So, sekarang 13 bahagi 5. Dalam sifir 5 tak ada 13, yang ada ialah 10, iaitu 2. Jadi korang potong 13 tu dan letak 2 dekat atas dia. Jangan lupa kena tolak, 13 tolak 10, baki dia 3. Baki tu bawa ke sebelah sifar, jadi 30. So sekarang 30 kena bahagi dengan 5. Dalam sifir 5 ada 30, iaitu 6. Maka kamu potonglah 30 tu dan letak 6 dekat atas dia. So tak perlu tolaklah, 30 tolak 30 sama dengan sifar. Jadi penyebut 5 tu potong tinggal 1. So jawapan kita adalah 126. Contoh terakhir, 9605 bahagi 9. Tulis dalam bentuk pecahan. Sembilan bahagi sembilan. Tengok dalam sifir ada sembilan, iaitu satu. Maka potonglah sembilan tu dan tulis satu di atas dia. Enam nak bahagi sembilan tak boleh sebab enam lebih kecil dari sembilan. Jadi kamu ambil dua digit, 60 bahagi sembilan. 60 tak ada dalam sifir, yang hampir adalah 54, iaitu 6. So, korang potong 60 tu dan letak 6 di atas sifar. Di atas 6 tu bubuh sifar, mesti ada nombor juga di atas 6 tu. Jangan lupa untuk tolak, 60 tolak 54, baki dia 6. Baki tu nanti letak dekat sebelah 5, jadi 65. So, 65 bahagi 9. 65 tak ada, tapi yang ada hampir adalah 63, iaitu 7. Jadi korang potong 65, letak 7 dekat atas dia. Jangan lupa kena tolak sebab nombor tak sama. 65 tolak 63, baki dia 2. So, tulis baki 2 tu dekat atas jawapan.
9 tu macam biasa korang potong je tinggal 1 sebab 9 bahagi 9 sama dengan 1. So jawapan kita 1067 baki 2.